Assalamualaikum dan salam sejahtera bersama saya Nurliana Tarmizi dalam 15 minit MMTV edisi 16 Disember 2022. 18 disahkan maut manakala 15 lagi masih hilang setakat pukul 5 petang tadi dalam kejadian tanah runtuh di tapak perkhemahan Father's Organic Farm di Jalan Genting Batangkali hari ini. Menerusi laporan media sebelum ini, sekitar 100 orang pengunjung dikhuatiri menjadi mangsa kejadian tanah runtuh tersebut. Menurut pengarah Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia JBPM Selangor, Datuk Nur Azam Khamis berkata pihaknya menerima panggilan kecemasan pada jam 2.24 pagi sebelum menggerakkan anggota dan aset ke lokasi kejadian. Laporan awal Komander Operasi, kejadian tanah runtuh berlaku di tepi jalan berhampiran Father's Organic Farm dan telah menghempap tapak perkhemahan yang berada berdekatan dengan jalan. Sementara itu, ketinggian runtuhan dianggarkan setinggi 39 meter dengan anggaran keluasan runtuhan seluas 1 ekar. Menteri Dalam Negeri Datuk Seri Saifuddin Nasution Ismail berkata, seramai 363 anggota terdiri daripada 15 agensi yang disertai 6 anjing penyelamat digerakkan bagi mencari mangsa yang masih belum ditemui. Susulan insiden tersebut, laluan jalan Batangkali ke Genting Hulu Selangor kini ditutup sepenuhnya atas arahan pihak polis. Menteri Kerja Raya Datuk Seri Alexander Nantalingi melalui kenyataan yang dikeluarkan turut menasihatkan agar orang awam menggunakan laluan alternatif atas faktor keselamatan. Sementara itu, orang awam juga boleh menggunakan cadangan laluan seperti lakaran infografik yang terdapat di lampiran yang dikongsi. Dalam pada itu, katanya hasil tinjauan dan pemeriksaan visual mendapati kawasan runtuhan tersebut melibatkan sebahagian dari Jalan Negeri B66 di bawah seliaan Jabatan Kerja Raya Selangor iaitu sepanjang 5 meter. Dalam pada itu, Kementerian Pembangunan dan Kerajaan Tempatan KPKT mengeluarkan arahan kepada 155 pihak berkuasa tempatan PBT untuk mengosongkan tapak perkhemahan berisiko tinggi selama 7 hari berkuat kuasa pagi tadi. Menterinya, Nga Koming berkata, langkah tersebut diambil bagi mengelakkan kejadian tanah runtuh yang sama berulang. Sementara itu, 3 tapak perkhemahan yang terlibat tragedi tanah runtuh hari ini turut disahkan beliau beroperasi tanpa lesen dan menurutnya syarikat tersebut didapati tidak mempunyai lesen beroperasi sebagai tapak perkhemahan daripada Majlis Perbandaran Hulu Selangor MPHS sekaligus melanggar kesalahan Akta 133 Seksyen 70 Perparitan dan Bangunan. Terdahulu, beliau turut memaklumkan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim dijangka melawat tapak perkhemahan yang terbabit dalam kejadian runtuhan cerun di Batangkali malam ini. Kementerian Pertanian dan Keterjaminan Makanan MAFS bersetuju memberikan kebenaran sementara kemasukan telur ayam dari sumber luar bagi menampung kekurangan bekalan telur sejak beberapa bulan lepas. Dalam kenyataan hari ini, MAFS memaklumkan pihaknya membenarkan kemasukan telur ayam dari India hari ini melalui laluan udara sebagai fasa percubaan bagi memastikan telur ayam yang diimport menepati segala piawaian yang ditetapkan sekaligus selamat untuk kegunaan pasaran negara. Menjelaskan inisiatif membawa masuk telur ayam dari sumber luar bukanlah untuk menekan pengusaha industri telur ayam tempatan. Sebaliknya, bagi memastikan kecukupan bekalan telur ayam dalam negara dengan harga yang kompetitif. Menurut kenyataan itu juga, kebenaran ini akan dikaji semula apabila bekalan telur dalam negara kembali stabil. Apa yang
yang ada dengan Media Mulia Sdn Bhd. Di Media Mulia, kami memaparkan berita-berita terkini, tepat dan sensasi menerusi Putusan Malaysia dan juga Kosmo. Berita-berita berkenaan isu semasa, politik, hiburan, sukan, laporan khas, pelbagai segmen seperti program diskusi dan buang bicara. Korang yang dipaparkan berkonsepkan pemikiran baharu dan suara kontemporan. Kita dapatkan perkembangan berita semasa melalui laman web dan juga platform media sosial kami, Putusan Online dan Kosmo Online. Menteri Komunikasi dan Digital Ahmad Fahmi Muhammad Fazil mengesahkan Jabatan Perlindungan Data Peribadi JPDP dan Cyber Security Malaysia CSM menyerbu pejabat AirAsia Aviation Group LTD semalam. Jelasnya, serbuan itu bagi menjalankan pemeriksaan ekoran insiden kebocoran data peribadi 5 juta penumpang dan kakitangan AirAsia. Bagaimanapun, jelas beliau, pihaknya tidak dapat memberikan sebarang kenyataan lanjut memandangkan siasatan masih berjalan. Selain itu, beberapa dokumen serta peralatan telah diambil oleh pegawai JPDP dan CSM untuk memulakan proses siasatan awal berhubung insiden berkenaan. Menerusi kenyataan dimaklumkan, sistem pelayan AirAsia diceroboh selepas digodam kumpulan dikenali sebagai Dyson melibatkan data 5 juta penumpang. Mahkamah Tinggi Shah Alam memerintahkan kerajaan Malaysia serta 4 defendan lain membayar ganti rugi am dan teladan terhadap keluarga model Mongolia mendiang Altantuya Sharibu sebanyak RM5 juta dan RM75,000 kepada plaintif hari ini. Hakim Datuk Wazir Alam Maidin Mira memutuskan demikian selepas pihak plaintif berjaya membuktikan kes terhadap defendant, 3 defendant dan defendant keempat iaitu Kerajaan Malaysia sebagai majikan kepada defendant pertama dan kedua. Terdahulu, bapa mendiang Dr. Sharibu Setef serta ibunya Altan Setsek Sanja serta 2 anak lelaki Altan Tuya, Mugun Shagai Bayar Jagal dan Altan Shagai Mukun Tuga memfailkan tuntutan saman pada 4 Jun 2007. Dalam pemfailan tersebut, mereka menamakan 2 bekas anggota Unit Tindakan Khas UTK, Chief Inspector Azila Hadri dan Corporal Sirul Azhar Umar, serta peguam dan penganalisis politik Abdul Razak Baginda dan kerajaan sebagai defendant. Seorang wanita dibunuh dalam kejadian samun di hadapan sebuah bangunan terbiar di Kampung Titingan, Tawau semalam. Timbalan Ketua Polis Daerah Tawau, Superintendent Champin Pioh berkata, siasatan awal mendapati mangsa bukan warga negara dan berusia 30-an bersama anaknya berusia 1 tahun sedang dalam perjalanan menuju ke rumah saudara mereka yang berada pada jarak 300 meter di kampung yang sama untuk mengambil sayur. Dalam kejadian kira-kira 7.26 malam itu, mangsa yang mengalami kecederaan di bahagian leher akibat dikelar dengan objek tajam disahkan meninggal dunia di lokasi kejadian, manakala anak mangsa dibawa ke Hospital Tawau untuk pemeriksaan lanjut. Menurut Champin, setakat ini tiada tangkapan yang dibuat dan usaha memburu suspek giat dijalankan. Terdahulu, tular video berdurasi 24 saat yang memaparkan seorang kanak-kanak perempuan menangis sambil melihat mayat ibunya yang berbaring dalam keadaan berlumuran darah. PLUS Malaysia Berhad akan menggunakan data dan statistik yang lebih strategik bagi mengurangkan jumlah kematian dan kemalangan di sepanjang Lebuh Raya Utara Selatan pada tahun 2023. Ketua Pegawai Operasi PLUS, Datuk Zakaria Ahmad Zabidi berkata, data dan statistik tersebut akan dikongsikan bersama rakan keselamatan PLUS iaitu Jabatan Pengangkutan Jalan dan Polis Diraja Malaysia terutamanya dalam mengurangkan kemalangan membabitkan kenderaan berat dan motosikal. Beliau berkata demikian menerusi data-data tersebut termasuklah kolaborasi serta penguatkuasaan oleh JPJ dan PDRM,
Plus menyasarkan untuk mengurangkan kadar kematian akibat kemalangan yang melibatkan semua jenis kenderaan di lebuh raya kendaliannya sebanyak 7% pada tahun hadapan. Katanya, itu adalah selaras dengan Pelan Keselamatan Jalan Raya Malaysia bagi mengurangkan kematian akibat kemalangan jalan raya sebanyak 50% menjelang tahun 2030. Kementerian Komunikasi dan Digital sedang mengadakan perbincangan dengan syarikat telekomunikasi Telco bagi menurunkan harga perkhidmatan telekomunikasi di Malaysia. Menteri Komunikasi dan Digital Fahmi Fazil berkata, beliau telah meminta Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia MCMC serta syarikat Telco bagi melakukan kajian untuk memenuhi aspirasi rakyat yang menginginkan perkhidmatan telekomunikasi lebih murah. Selain itu, pihaknya juga sedang meneliti langkah terbaik yang boleh dilakukan bagi meningkatkan mutu perkhidmatan serta mengatasi isu capaian rangkaian 4G dan 5G yang dihadapi di sesetengah kawasan di negara ini. Fahmi turut mengingatkan penghasil kandungan content creator di pelbagai platform sosial media supaya menghormati undang-undang negara ini ketika berkarya. Kemampuan Malaysia mengembangkan sukan larian menara ke peringkat dunia membuka mata ramai pihak sekaligus memberi peluang kepada negara untuk memberi tunjuk ajar buat negara lain di rantau ini dalam usaha membentuk persatuan sukan larian menara. So Hui Ching, pelari menara nombor satu dunia berkata, bagi merealisasikan misi itu, pembentukan persatuan sukan ini perlu diadakan di beberapa negeri bagi membolehkan larian menara dapat dipertandingkan dalam Sukan Malaysia Sukma dan seterusnya Sukan SEA 2027 akan datang. Jelasnya, Pulau Pinang juga akan menjadi negeri pertama yang menubuhkan persatuan larian menara. Sementara itu, Kejohanan Larian Menara Kebangsaan 2023 akan diadakan di bangunan Kompleks Tun Abdul Razak Komta pada 8 Januari depan. Tambahnya, kejohanan ini juga dapat membantu mempromosikan sukan ini kepada orang ramai. Maghribi tidak berasa kesal setelah impian untuk mara ke final Piala Dunia tinggal kenangan selepas tewas 0-2 kepada Perancis di peringkat separuh akhir. Pada aksi di Stadium Al Bayt itu, skuad The Atlas Lions gagal mengekang asakan juara bertahan dari Eropah yang meraih gol hasil jaringan Theo Hernandez dan Randall Kolomwani untuk menempah slot ke peringkat final pada Ahad ini. Kekalahan itu bagaimanapun tidak menjejaskan rekod yang telah dicipta Maghribi sepanjang kempen Piala Dunia kali ini apabila mereka menjadi negara benua Afrika dan bangsa Arab pertama yang mara ke pentas separuh akhir Liga Bola Sepak Dunia. Maghribi yang menduduki ranking ke-22 dunia yakin akan mengubati dukanya untuk mendapatkan tempat dalam penentuan tempat ketiga dalam menentang Croatia di Stadium Khalifa malam esok. Jom bina masjid wakaf bersama Majlis Agama Islam Negeri Sembilan. Majlis Agama Islam Negeri Sembilan menawarkan ruang dan peluang bagi masyarakat di luar sana untuk berwakaf bersama Majlis Agama Islam Negeri Sembilan. Hakikatnya, wakaf merupakan instrumen yang Allah SWT berikan sebagai amalan yang tidak terputus sekalipun mati menjemput tiba. Hubungi Majlis Agama Islam Negeri Sembilan untuk maklumat lanjut di alamat Jabatan Wakaf Majlis Agama Islam Negeri Sembilan, Aras 12, Menara Majlis Agama Islam Negeri Sembilan, Jalan Taman Bunga Seremban, Negeri Sembilan. Atau hubungi talian hotline wakaf 013-774-3662.
Anda juga dialu-alukan untuk melayari laman Facebook Majlis Agama Islam Negeri Sembilan bagi maklumat lanjut. Sebagai penutup 15 minit MMTV hari ini, saksikan laporan cuaca esok Sabtu 17 Disember 2022. Jangan lupa dapatkan akhbar utusan Malaysia dan Cosmo untuk berita-berita terkini dan menyeluruh. Sekian sahaja daripada saya, Nurliana Tarmizi. Assalamualaikum dan selamat berhujung minggu.